Kalau yang mencari drill yang boleh tebuk dinding, yang boleh buat sander, lepas tu dia boleh potong pakai jigsaw, ini dia bang, drill 3 in 1. Sebelum ni aku dah cerita pasal Decker ini ramai beli bang, ramai beli pasal harga memang. Tapi Decker hantar satu lagi bang, satu lagi. Ada kawan-kawan tanya bang, saya nak satu drill bang, satu drill yang boleh potong, boleh sanding, boleh screw. Ambil 3 in 1 bang, 3 in 1. So kalau kamu tengok ni bang, 3 in 1 bang. Dia boleh potong, dia boleh sanding, dia boleh screw. Kita buka bang. Sebelum ni aku ulang sekali lagi, aku dah tunjuk yang drill yang pertama aku buat dekat TikTok bang. Tebuk dinding pun boleh. Kalau bau Korea, bau Korea. Bau Korea, dia seronok bang. Memang cantik bang packaging. Maknanya kalau kau beli, siap dapat bag lah, siap dapat bag. Kita keluarkan barang apa yang ada apa yang ada. Attachment lah, attachment. Ini untuk jigsaw dia bang. Kadang-kadang tak terfikir di akal bang, dia boleh buat produk apa ini bang. Tak boleh terfikir di akal. So apa ketat bang. Benda baru memang ketat. Kau mendengar ke apa aku cakap ni? Kongkang sekali kau tak dengar Ni apa? Okay, ni charger dia. Ni charger dia. Apa? Bateri. Surprise bang. Memang surprise. Ini yang seronok buka kotak ni bang. Open box. Bukan kita nak menunjuk. Tidak. Katalah kau mau beli experience dia tu. Yang ini satu lagi hammer bang. Kalau hammer, bila aku kata drill tu hammer, maknanya confirm boleh tebuk dinding bang. Boleh tebuk dinding. Tak payah. Koyak jugalah koyak juga. Memang padu bang. Memang padu. Decker ni, dia macam baru muncul balik bang. Dia macam buat kemunculan semula. Tapi barang-barang dia bang, pegangnya pun dah sedap. Siapa yang beli ini hari tu, yang beli ini hari tu, kalau kamu beli yang ini, bukan aku sengaja keluar lambat, dia menghantar lambat dia menghantar lambat. Kita masuk bateri, dengar bunyi dia sikit. Padu bang, padu. Dia bagi 3. Macam di advertise ada 3. Kepala untuk screw, kepala untuk memotong, which is jigsaw lah, jigsaw. Nampak logik lah kemas. Kalau kamu pegang pun, dia punya feel pun memang padu lah, padu cabut macam gitu je. Senang. Katalah masukkan yang ini. Ini masuk. Padu. Kita test sekejap lagi, kita test. Jigsaw. Jigsaw. Demo ni memang inovatif bang, inovatif. Itulah sebabnya aku suka berkongsi dengan kamu. Padu bang. All in one bang, all in one. 1000 orang mata memandang sambil kamu tengok, kamu tekan like bang, kamu tekan like. Sander dia dulu ke? Memang padu lah bang. Kali pertama tu feel dia tu bang, feel macam ni baru keluar kotak kan. Feel dia lain. Yang ini aku dah buka lama. Padu juga, padu. Yang ini bang, feel dia bang keluar kotak tadi, sedap. Memang sedap bang. So dia bagi 3, untuk drill, untuk sander dan untuk potong. So maknanya kalau kamu selama ni tanya aku, kalau kamu yang mencari-cari bang, saya nak beli satu tools. Satu tools tu dia boleh potong, dia boleh sanding dan dia boleh sambung skru. Ini dia bang. Ini dia bang. Ini yang kita kena cuba hari ni. Aku tunjuk dia punya sander dulu, sander. Lepas sander skru, lepas skru kita tengok tebuk dinding. Lepas ke tak lepas? Kalau lepas bang, memang aku rasa ini antara yang paling berbaloi lah. Ini dia bagi siap, test dia punya sander bang, padu ke tak padu. Lepas kita test dia punya sander, kita test dia punya screwdriver. Kuat semua. Kuat. Kuat. Aku kagum, impress. Itu sebab aku suka buat open box bang. Supaya kita sama-sama nampak cara bukanya, cara keluar kotaknya. Jadi nikmat tu kita kongsikan bersama. Nampak beza dia bang? Nampak? Kalau tanya pada aku, cukup puas hatilah kalau sander rupa ni bang. Sander rupa ni. Hasil dia memang berubah bang. Ni yang belum, ini yang udah Allah licin. Kita boleh up sampai 240, tapi matlamat dia kita nak tengok boleh pakai ke tak boleh pakai. Kita tukar pakai drill. Lepas tu kita tebuk dinding.
Kan, kita tebuk dinding. Kita nak test, kita test betul-betul. Biar aku puas hati, biar kamu puas hati. Macam tu biasa dulu. Okey, kuat bang, kuat. 20 volt patutlah. 20 volt. Power. Ya. Kita test skru bang. Kita test skru boleh ke tak boleh kan. Oh, nampak. So kita buka balik. Function lah. Kalau tanya aku tentang function, it is function. Ya, it is function and workable bang, workable. Lepas kayu kita nak drill dinding bang. Aku cakap tu sekarang, kalau drill dinding lepas, padu bang, padu. Kita nak tebuk dinding Black & Decker drill bit bang. Tui. Ya. Ini dinding kayu besi semua ada dalam ni. Okey, kita tebuk dinding. Jom kawan-kawan. So ini bang, saat mendebarkan aku bang. So kita test bang, tebuk dinding boleh ke tak boleh. Nampak dia hammer drill. Nampak bunyi dia lain bang. Bunyi dia lain. Memang padu bang. Memang padu. Kalau yang mencari drill yang boleh tebuk dinding, yang boleh buat sander, lepas tu dia boleh potong pakai jigsaw, ini dia bang. Drill 3 in 1. Drill 3 in 1 bang. Memang padu bang. Memang luar jangka. So kita nak cuba, kita nak test yang ini. Longgarkan sikit. Ya, sampai ketat. Sampai ketat betul. Kemudian setting, kita tukar hammer. Tukar hammer. Nampak? Yang ini pun ada hammer bang. Yang ini pun ada hammer. Okey, yang ini 200 lebih bang. Yang ini 200 lebih. Complete dengan bateri. Allah. Cukup lah bang, cukup. Habis dinding aku. Okey, konkret tak boleh. That is a very good question. Konkret tak boleh. Yang tengok daripada awal memang keluar daripada kotak bang. Keluar daripada kotak baru, siap bateri, siap charger, siap dengan bag. Kalau koma yang follow aku macam ni lah aku daripada belakang. Drill ni, dia ada dua. Black & Decker ada dua. Nampak sama, tapi tak serupa. Apa maksud dia 3 in 1? Dia ada 3 attachment bang. Instead of 1, dia ada 3. Tapi yang ini, 245. Bang, yang bawah 250 tak ada ke bang? Ada petang ni, ini bang. RM245 bang. RM245, siap bateri, siap charger. Ini. Tapi petang ni, yang tadi aku open box tadi, is this one bang. It come with 3 attachment bang. 3 attachment. So yang pertama skru. So bila 3 attachment, kau tekan button atas ni, boleh buka. Boleh buka. Kenapa boleh buka? Supaya kita boleh masukkan kepala sander. Kepala sander. Memang betul lah. Aku tak tahulah kawan aku tu dia mimpi ke apa. John, tak ada ke satu tools yang boleh potong, boleh drill, boleh sander? Tak ada ke? Dia pun tak terfikir ke nak buat. Sekali aku tanya Black & Decker, dia ada bang. Dia kata gini. Dan last kali bang, attachment dia yang ketiga, masyhur. Cukup masyhur. Pemotong bang, pemotong. Cuma yang ini aku tak test sebab nak pasang dia punya mata tu aku kena skru. Aku kena skru sikit. Yang itu aku nampak. Dia potong. Yang ini dia bagi siap bang.